sebagai Profesor Pengurusan di Fakulti Perniagaan, Ekonomi dan Perekonomian Universiti Malaysia Sabah Kota Kinabalu. Seperti Dr. Misharti, kepakaran profesor juga di dalam pengurusan sumber manusia. Jadi antara pencapaian doktor yang boleh kita kongsikan, beliau menerima anugerah Saiditina Khadijah sempena sambutan Ma'al Hijrah peringkat negeri Sabah Rahmah bermula Mei 2019. Tanpa bermasa lagi, saya menjemput doktor untuk berkongsi tajuk pada hari ini dan mungkin lebih fokuskan kepada apa yang berlaku di negeri Sabah. Dengan segala hormatnya dipersilakan Prof. Terima kasih Saudari Nur Afika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang saya hormati Bonda Datin Dr. Siti Zalikhah Mat Noor, rakan-rakan panelis yang lain, Ibu Dr. Misharti yang saya hormati, Prof. Madya Dr. Khairuddin Al-Junaid dari Singapura, pimpinan-pimpinan WI, Puan Adiba, Dr. Marfu'ah, Puan Rahayu, seterusnya para peserta Zoominar kita pada hari ini. Alhamdulillahirabbil alamin, kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya dari Kota Kinabalu, Sabah. Ya, bagi rakan-rakan yang tidak begitu pasti di mana lokasi Kota Kinabalu, saya berada di Pulau Borneo. Di Pulau Borneo, lebih tepat lagi di Borneo Utara, Sabah, berkongsi tanah dengan Sarawak, berkongsi tanah dengan Brunei Darussalam, dan juga berkongsi tanah dengan wilayah Kalimantan. Jadi pulau kami sangat besar. Namun saya tidak dapat bercerita bagi pihak keseluruhan pulau, ya, sebab saya tidak ada otoriti di situ. Jadi hari ini saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia. Kita tahu bahwa Hari Malaysia itu sebenarnya adalah hari di mana kita memperingati gabungan, ya, beberapa wilayah yang berdekatan yang akhirnya membentuk Malaysia. Ya, kita ada tanah Melayu, Sabah, Sarawak, pada masa itu Singapura pun bersama-sama namun terpaksa menarik diri, ya, beberapa tahun selepas itu. Dan kita meraihkannya bagi memastikan bahwa ada rasa kebersamaan, ada rasa persatuan, bahwa kita berada dalam satu negara, dan pada hari ini kita bukan hanya berada di Malaysia, kita bersama dengan sahabat-sahabat dari Indonesia. Ibu Dr. Misharti sangat detail sekali penjelasannya. Ya, saya harap saya dapat bertemu bersemuka untuk kita bersama-sama, ya. Bidang kita pun sama sebenarnya, HRM, ya. Dan Bonda Datin Dr. Siti Zalikhah tadi menyorot figura-figura penting, ya, yang telah memberikan sumbangan yang amat signifikan, ya, sebagai wanita yang bersama-sama memegang di pundak mereka amanah, ya, bagi membangun peradaban bangsa. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada semua penganjur, ya, Helwa Abim, Salwa, WI, Raisep, ya, yang sama-sama memastikan bahawa Zoominar kita hari ini berjalan dengan lancar. Saya cuba untuk memenuhi 20 minit yang diberikan untuk memberi keadilan kepada jejaka kita selepas ini, iaitu Dr. Khairuddin. Jadi segala yang disorot sebelum ini memang sangat baik. Ya, saya memang bersetuju dengan apa yang telah dibentangkan oleh Bonda Datin sebentar tadi, dan begitu juga Ibu Dr. Misharti. Jadi apa yang saya akan fokus adalah lebih kepada perspektif sosial. Perspektif sosial yang sebenarnya merupakan salah satu daripada tonggak kepada pembinaan sebuah peradaban bangsa. Jadi kalau kita lihat peradaban bangsa itu, ia merujuk kepada kemajuan sosial dan kebudayaan sesuatu bangsa. Dan bila sebut kebudayaan, dia bukan hanya melihat kepada aspek tarian, nyanyian, malah seluruh ruang lingkup kehidupan sesebuah bangsa itu. Jadi bangsa bagaimana yang ingin kita bina? Kita ingin membina bangsa yang membawa kesejahteraan kepada seluruh alam maya.
bukan hanya kepada insan, manusia, kepada haiwan, tetapi juga kepada seluruh alam. Kita mau pastikan bahawa sistem sosial dan kebudayaan yang kita bina itu memberikan manfaat kesejahteraan kepada seluruh alam maya ini. Sebab itulah kita akhir-akhir ini banyak cerita tentang kelestarian alam, bercerita tentang pemusnahan alam sekitar sebab mereka juga merupakan sebahagian daripada alam yang ingin kita bina bersama-sama. Cita-cita kita amat besar. Ya, kalau kita lihat pembentangan Bonda Datin dan Ibu Dr. Miss Harti tadi, figura ini memang memberikan peranan yang sangat signifikan. Itu kita setuju dan kita sangat hormati dan kita hargai. Tapi apa yang berlaku pada hari ini, kita ada kisah-kisah sukses. Itu kita tidak nafikan. Banyak kisah-kisah sukses yang kita boleh ceritakan, ya. Figura wanita yang boleh kita ketengahkan, yang boleh kita menjadikan role model. Tetapi jangan lupa bila kita terjun ke lapangan, ya, bila kita masuk ke grassroots, akar umbi, kita akan melihat realiti yang ada pada masa ini. Saya mungkin tidak boleh juga bercerita khusus untuk Malaysia. Mungkin sedikit contoh daripada Sabah dan tapi saya rasa perkara-perkara ini boleh dikongsi. Mungkin ada persamaan dengan negara-negara lain misalnya Indonesia. Ya, apa yang bakal saya ketengahkan ini mungkin juga berlaku di Indonesia dan juga berlaku di Singapura. Ya, sebab kita ni serumpun. Budaya kita mempunyai banyak persamaannya. Ya, budaya dan faktor-faktor sosial kita. Jadi saya ingin fokuskan dua perkara pada hari ini, iaitu tentang cabaran, ya, cabaran yang kita hadapi dalam membina peradaban bangsa. Tadi Ibu Miss Harti menyebut tentang tantangan, saya rasa itu juga cabarannya, mungkin istilahnya berbeza sedikit dengan Malaysia. Cabaran yang akan saya lihat adalah cabaran individu yang akan membina dan mengisi peradaban bangsa itu. Di peringkat individu, saya tidak mau bercerita tentang banyak faktor. Cuba kita lihat bahawa pada masa ini, wanita khususnya mengalami apa yang kita sebut sebagai miskin ilmu. Miskin ilmu. Miskin harta itu satu yang sudah banyak dibincang. Ya, miskin harta, ya, tentang ekonomi, tentang di Malaysia kita ada berbagai-bagai statistik yang kita boleh kemukakan. Tetapi apa yang saya ingin fokus adalah kemiskinan ilmu, di mana kita melihat sebahagian daripada kita, ya, sangat malas mencari ilmu. Ya. Kesedaran ilmu itu sebagai suatu aset yang amat penting, saya rasa masih terlalu kurang. Ya. Miskin ilmu itu satu yang saya rasa sangat serius. Kalau miskin harta, kita boleh mungkin meminta bantuan kawan-kawan di sekeliling kita. Tapi miskin ilmu itu adalah sesuatu yang mesti kita hadapi secara bersendirian, mesti kita memberikan inisiatif secara pribadi bagi memastikan bahawa kemiskinan itu dapat kita atasi dengan sebaik-baiknya. Kalau dulu kita mencari ustaz, kita mencari ilmuwan untuk berguru. Itu dulu. Ya, di mana kalau zaman dahulu kita dengar ada seorang ustaz akan memberi ceramah di sebuah masjid misalnya, orang akan berduyun-duyun pergi. Bawa anak semua, bawa anak isteri, bawa untuk mencari ilmu. Namun sekarang bila kita adakan sesi-sesi ilmu seperti itu, ya, sama ada secara fizikal ataupun secara alam maya seperti ini, sambutannya tidak begitu memberangsangkan. Malah sambutan untuk acara-acara lain itu mungkin lebih hebat dan lebih baik lagi kita lihat. Jadi bila miskin ilmu, dia akan mempengaruhi seluruh mentaliti, seluruh sikap dan akhirnya kepada tindakan seseorang itu. Ya. Apa yang kita lihat adalah kalau ada pun yang ingin mencari ilmu, mereka ni suka berguru dengan pantas. Apa yang pantasnya? Pak Cik Google. Di Malaysia kita sangat famous dengan Uncle Google. Apa-apa sahaja yang ingin kita tahu, kita search dalam Google. Itu di Malaysia. Saya rasa di Indonesia pun lebih kurang begitu, ya, Bu. Singapura juga mungkin begitu.
mendapat ilmu secara pantas, namun apa yang dikhawatiri adalah sumber ilmu yang kita ambil itu adalah sumber yang tidak reliable dan tidak berautoriti. Akhirnya akan memberikan kita ilmu yang sesat dan akan menjadi panduan salah bagi kita melayari bahtera kehidupan kita seterusnya. Yang kedua adalah saya ingin tekankan kemiskinan cita-cita. Masa kecil kita kata, wah saya ingin jadi doktor, biasalah itu. Saya ingin jadi arkitek, saya ingin jadi guru, bagus, bagus. Itu cita-cita seorang anak. Tapi apa yang saya maksudkan di sini adalah, apakah pandangan, misi dan visi kita untuk masa hadapan diri, keluarga dan bangsa kita? Apa yang ingin kita buat untuk menjadikan bangsa kita ini menjadi sesuatu yang mempunyai peradaban yang tinggi? Miskin cita-cita ini sesuatu yang saya rasa juga sangat serius. Sebab kadang-kalanya wanita ini yang memang sangat banyak dengan angan-angan dan cita-cita kadang-kala mengarahkannya kepada perkara-perkara yang tidak memberi manfaat kepada seluruh masyarakat itu. Bahkan kadang-kala dia boleh membawa kerusakan kepada sebuah masyarakat dan sebuah peradaban. Ya, dia bercita-cita untuk menjadi seseorang misalnya, tetapi rupanya apa yang dicita-citakan itu satu yang tidak boleh menyumbang, malah mungkin boleh merosakkan keluarga dan juga masyarakat. Dan akhirnya bila miskin ilmu, miskin cita-cita, akan berlakunya kemiskinan amal. Tidak akan ada tindakan yang signifikan untuk membina peradaban bangsa. Apa yang kita boleh lakukan kalau ilmu kita tidak ada, cita-cita kita tidak ada, apa yang boleh kita lakukan untuk membina peradaban bangsa. Jadi semua ini berkait rapat antara satu sama lain. Perkara kedua adalah cabaran di peringkat sosial. Ini ada juga disebutkan oleh YB Nurul Izzah tadi. Ibu Miss Harti pun ada juga menyebut tentang cabaran sosial, tentang neokolonialism, tentang pertembungan, the clash of civilization, semua itu memang kita sudah biasa dengar. Jadi mari kita ke lapangan, tengok apa yang berlaku dalam masyarakat kita. Keruntuhan akhlak dan gejala sosial. Jangan pergi jauh, tengok kampung kita, tengok negeri kita, tengok jiran-jiran kita, apa yang berlaku. Saban hari dalam akhbar misalnya kita dihidangkan dengan berita-berita yang sangat menyedihkan. Yang sebenarnya merujuk kepada keruntuhan. Ya, keruntuhan sesuatu peradaban bangsa. Statistik kita boleh cari, memang banyak. Dan bila kita tengok statistik, memang kita sangat sedih dan berduka cita. Ya, sebab kita rasakan bahawa kesemua ini sebenarnya berpunca dari diri kita yang tidak melakukan sesuatu yang signifikan bagi memastikan bahawa cabaran sosial ini tidak berleluasa di dalam masyarakat. Keluarga kita sudah tidak sejahtera. Keluarga kita sudah tidak aman, tidak bahagia. Ya, bahkan ada di antara anak-anak yang lebih suka untuk tidak berada dalam keluarga. Mereka lebih suka berkeliaran di mana-mana. Mungkin istilah Indonesia berkeluyuran, betul gitu. Berkeliaran di luar rumah. Sebab mereka merasakan tidak ada kebahagiaan, tidak ada ketenangan, tidak ada kedamaian di dalam keluarga. Dan bila mereka keluar dan kita pasti bahawa banyak risiko-risiko, banyak faktor-faktor yang boleh mempengaruhi tindak tanduk dan juga segala tindakan yang boleh diambil oleh anak-anak tersebut. Di Malaysia, kalau kita melihat kepada kesejahteraan ini, saya cuba mengambil sedikit data daripada Indeks Kesejahteraan Keluarga Malaysia, IKKM, yang dikeluarkan oleh Kementerian Pembangunan Wanita dan Keluarga Malaysia. Ini sebenarnya salah satu indikator yang menunjukkan bahawa memang kesejahteraan kita semakin merosot. Dan ini merujuk khusus kepada kesejahteraan keluarga. Pada tahun 2011 misalnya, kita rujuk ya, indeks kesejahteraan ini yang merangkumi 8 domain kekeluargaan adalah berada pada tahap 7.55. 7.55 per 10. Maknanya kita berada pada tahap yang agak selesa.
Ya, mungkin kita boleh katakan kita berada pada range yang agak sederhana dan menuju kepada kesejahteraan yang agak baik. Namun pada 2016 bila indeks ini dikira semula, data dikutip semula dan dikira, indeks ini telah menurun sedikit. Ya, daripada 7.55 kepada 7.33. Turun sedikit, tapi saya rasa turun ini memang signifikan. Ya, memang signifikan. Sebab dengan inisiatif, dengan berbagai-bagai tindakan dan perancangan yang dilakukan oleh kerajaan Malaysia khususnya dalam konteks ini, kita sepatutnya yakin bahawa indeks kesejahteraan ini akan meningkat. Ya, kerajaan telah banyak melakukan, NGO telah banyak melakukan berbagai-bagai aktiviti untuk membantu pembinaan kesejahteraan keluarga. Namun hakikatnya indeks ini menurun kepada 7.33. Dan ini sebenarnya ditambah buruk lagi dengan cabaran yang kita tidak dapat lari pada masa ini, iaitu cabaran IT. Cabaran IT. Penjajahan fizikal sudah berlalu, penjajahan pemikiran sedang berlalu dan semakin diperkuat dengan perkembangan information technology yang kita ada pada masa ini. Faktor ataupun pengaruh-pengaruh yang dahulunya tidak masuk ke rumah kita sudah sekarang masuk direct ke bilik tidur kita dan anak-anak kita. Cuba bayangkan, ya. Kita rasakan anak kita selamat di rumah. Oh, anak saya baik, dia tak keluar rumah, dia ada depan mata saya. Tapi kita tidak tahu apa yang masuk ke dalam handphone, apa yang masuk ke dalam laptop yang sebenarnya boleh mengganggu proses pembinaan peradaban yang kita cita-citakan tadi. Ini suatu realiti yang kita tidak boleh nafikan. Baik di Malaysia, di Indonesia, di Singapura dan seluruh dunia saya rasakan. Ya. Jadi cabaran-cabaran ini memang sangat hebat. Jadi bagaimana dengan masa depan kita? Bagaimana dengan masa depan kita? Sebenarnya itu semua terletak di tangan kita. Kita boleh yakin bahawa peradaban kita itu akan menjadi sesuatu yang sangat cemerlang jika kita berbuat sesuatu pada hari ini. Dan kita boleh rasakan, kita boleh ramalkan bahawa peradaban kita itu mungkin akan hancur jika kita tidak berbuat sesuatu pada hari ini. Jadi ia sebenarnya memerlukan banyak tindakan. Cakap-cakap ni kadang-kadang kita sudah banyak bercakap. Sudah banyak sekali bercakap. Namun tindakan kita perlu lebih diperkasakan dan dipergiatkan. Kita lahir sebagai seorang wanita, syukur alhamdulillah kita adalah rakan kongsi strategik kepada mereka yang bergelar lelaki. Dari rahim kita lah keluarnya keturunan, dari rahim lelaki tidak ada lahir keturunan. Kita lah yang melahirkan keturunan dan pada hakikatnya kita percaya maka dari rahim kita lah wanita ini akan lahirnya sebuah peradaban yang cemerlang dan gemilang. Ya, seperti yang diidam-idamkan oleh kita semua pada hari ini. Jadi kita ingin mencapai sesuatu yang kita petik daripada Al-Quran, istilah khaira ummah. Bagaimana kita ingin berperanan? Khaira ummah, kuntum khaira ummah. Kamu adalah sebaik-baik ummah. Kamu adalah sebaik-baik ummah. Siapa dia kamu? Kita. Saya dan tuan-tuan puan-puan sekalian. Kitalah sebaik-baik ummah itu yang terpilih. Tidak semua terpilih. Dalam Zoominar ini pun hanya berapa orang saja, saya tidak dapat lihat perkiraan tadi berapa bilangan. Kitalah ini yang terpilih dan berapa lagi sahabat-sahabat kita di luar. Apa yang kita buat, kita ini ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Itu sebenarnya tugas asasi, tugas hakiki yang kita perlu pikul. Ya, sama ada kita sebagai seorang individu ataupun kita sebagai sebuah kumpulan dan sebuah masyarakat. Amar ma'ruf nahi mungkar. Ya, di mana-mana saja kita berada. Ya, sebelumnya ada panel menyebut tentang dakwah. Saya bersetuju. Jangan lari daripada dakwah. Ya, jangan tunggu sampai kita hafal semua kitab-kitab baru kita ingin berdakwah, tidak. Ya, Nabi berkata sampaikanlah walaupun satu ayat. Ya. Jadi kalau semua orang melakukan tugas-tugas sebegini, insya-Allah kita dapat reach out. Ya, kita boleh sampai kepada target-target dakwah kita.
Seorang tidak boleh melakukannya, 2 orang pun tidak boleh melakukannya. Begitu juga kalau satu negara. Jadi kalau kita gabung 3-4 negara ini, saya rasa insya Allah ya effort kita itu, usaha kita itu akan lebih berkesan dan lebih nampak ya kesan positif yang kita harapkan. Namun dengan cabaran-cabaran, dengan keterbatasan kita sebagai seorang wanita yang kita tidak dapat nafikan, kita tahu bahwa setelah kita berusaha, fasta'inu bis-sabri was-salah, kata Allah, maka mohonlah pertolongan dariku dengan sabar dan salat. Kita berdoa, kita memberikan sepenuh sepenuh pengabdian kepada Allah, sepenuh kepercayaan bahawa kalau kita membantu Allah, insya-Allah Dia juga akan membantu kita dalam segala gerak kerja yang kita akan lakukan. Join program saya sangat sokong ya. Insya-Allah selepas Covid ini kita mudah-mudahan dapat bersua muka, dapat sama-sama memadukan balik tenaga kita bagi memastikan bahawa aktiviti ataupun apa sahaja inisiatif yang bakal kita laksanakan itu dapat memberi kesan yang sebaiknya kepada semua wanita serumpun. Sebab kita tahu jika wanita terjaga, insya-Allah keluarga, masyarakat, negara juga akan terjaga insya-Allah. Jadi saya rasa setakat itu saja yang ingin saya kongsikan dari sini. Memang banyak untuk diperkatakan, namun masa kita amat cemburu, sudah pukul 12 tengah hari waktu Malaysia. Jadi saya serahkan kembali kepada Adinda moderator. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Prof yang telah membawa kita kepada real ground apa yang berlaku di bawah, masalah-masalah sosial dan macam mana kita ingin bertindak dan tanggungjawab kita lah yang tadi peringatan yang terakhir. Namun masa kita pergi kepada panel yang terakhir, kita jemput Dr. Madya Dr. Khairuddin Al-Junaid daripada Universiti Nasional Singapura. Beliau merupakan Associate Professor di National University of Singapore dan juga Senior Fellow at the Al-Walid Center for Muslim Christian Understanding, Georgetown University. Dan kebanyakan tulisan-tulisan beliau adalah berkaitan dengan religious cosmopolitanism, social movements and intellectual history. Antara tulisan-tulisan beliau yang boleh kita kongsikan yang terkini, Muslim cosmopolitanism, Southeast Asian Islam in Comparative Perspective, Hamka dan Islam, dan Islam in Malaysia and Entwined History. Dan kini beliau sedang menulis buku yang bertajuk Shapers of Islam in Southeast Asia yang insyaAllah akan dipublishkan oleh Oxford University Press tahun hadapan. Dengan segala hormatnya dipersilakan Dr. Khairuddin Al-Junaid. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak Hilwa Abim kerana sudi mengundang saya. Seorang lelaki ya, mungkin satu je di antara wanita-wanita yang sangat-sangat hebat. Dan kadang-kadang saya terfikir juga sebelum ni macam mana ni nak bercakap tentang hal ehwal wanita padahal saya ni orang lelaki, tetapi kalau kita fikirkan daripada perspektif yang objektif, kadang-kadang kita perlukan orang yang dari luar untuk melihat ke dalam, untuk memberi perspektif yang mungkin kadang-kadang kaum hawa tidak dapat melihat. Namun begitu, apa yang akan saya kongsikan pada hari ini adalah isu-isu yang telah pun diketengahkan sebenarnya oleh pembentang-pembentang kertas kerja yang lain, tetapi saya nak tekankan beberapa isu yang pada saya tidak diberi begitu banyak keperhatianan oleh gerakan-gerakan Islam dan juga organisasi-organisasi civil society yang ada sekarang. Jadi saya akan paparkan dulu slide saya dan nanti kita akan ada insya-Allah diskusi tentang isu ni. Dan mungkin kerana saya ni orang lelaki, berikanlah saya sedikit peluang untuk berterus terang tentang isu-isu yang dihadapi oleh wanita di Asia Tenggara ini. Kerana pada saya kita sebaiknya bercakap yang lebih yang mendasarkan fakta dan berterus terang tentang isu-isu yang ada supaya kita dapat menghadapi isu-isu ini
dengan langkah-langkah yang lebih konstruktif. Jadi kalau dapat lihat slide saya, is the microphone okay? Is it clear? Okay, Okay, clear. thank you very much. Video pun clear, okay. Jadi saya nak mulakan dengan berbincang sedikit sebanyak tentang trend semasa, apa yang sedang berlaku pada hemat saya, pada pendapat saya kepada kaum wanita di Asia Tenggara ini, dan bukan saja di Asia Tenggara pada saya tetapi juga di kancah global. Dan kemudian saya akan berikan sedikit beberapa penyelesaian. Memanglah sebenarnya penyelesaian pada setiap cabaran yang dihadapi oleh wanita ke kaum Adam dan sebagainya bukanlah mudah, sangat kompleks, tapi kita boleh adakan langkah-langkah yang praktikal dan kita boleh adakan diskusi setelahnya. Jadi seperti saya katakan tadi, banyak yang telah dibentangkan oleh penceramah yang sebelum ni telah pun merangkumi apa yang akan saya kongsikan. Tetapi saya nak mulakan tentang satu cabaran yang sangat hebat pada saya, sangat sengit di zaman kita ini, lebih-lebih lagi di kalangan kaum Hawa, iaitu kita sekarang melihat satu, orang kata culture of dissent. Sorry, I use a little bit of English kerana nak terjemah dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Melayu ni agak sedikit tak begitu tak begitu jelas. Culture of dissent atau budaya yang mengungkal lah, kita katakan dalam bahasa Melayu. Saya tak tahu dalam bahasa Indonesia bagaimana ya cara untuk katakan ini. What is the best word for dissent? Iaitu protes dan sebagainya, budaya protes. Dan kita lihat oleh kerana social media dan sebagainya, as a result of globalization juga, kaum wanita ini lebih bersifat memprotes daripada dengan cara yang pada saya agak berbeza daripada zaman-zaman dahulu. Dan ini, the culture of dissent ini terlahir daripada apa yang dikatakan sebagai status, social and familial frustrations, iaitu satu frustrasi yang berlaku kerana status mereka yang semakin berkurangan. Ini satu daripada paradox modernization. Lebih moden masyarakat Nusantara ini, lebih menurun sebenarnya status wanita. Dan ini telah pun ditulis oleh pelbagai penyelidik tentang masyarakat membangun, bahawa status, dan lebih-lebih Hamka dalam bukunya tentang kedudukan wanita di dalam Islam, dia mengatakan bahawa status wanita pada zaman moden ini sebenarnya bukan tinggi tetapi makin rendah. Dan kita lihat di dalam family, hormat atau kehormatan yang diberikan kepada wanita itu semakin berkurangan. Dan ini kita lihat juga di dalam masyarakat. Even though we see a lot of discussion, banyak diskusi tentang gender parity, gender equality, gender rights dan sebagainya, tapi sebenarnya dari segi status, walaupun bukan di kancah sosial tetapi juga di tempat kerja, status wanita itu masih lagi rendah. So walaupun contohnya di Indonesia ada pun presiden yang daripada golongan wanita, iaitu Dewi Soekarno dan sebagainya, tetapi kalau kita lihat realitasnya atau realitinya, status wanita itu makin rendah, semakin rendah, dan akan menjadi lebih rendah jika kita tidak adakan langkah-langkah intervention. Dan ini kita dapat lihat di dalam family. Itu sebab kalau kita lihat daripada perspektif statistik, kadar perceraian semakin meningkat. Dan saya telah pun lihat statistik perceraian di Indonesia sekarang, semakin terpelajar orang Indonesia, wanita Indonesia pada zaman kita, semakin banyak perceraian di Indonesia. Kerana status atau status wanita di Indonesia ini semakin menurun. Dan di kalangan, ada kawan saya yang daripada Jerman, Marian Kunkler, membuat research tentang perceraian yang berlaku di Indonesia. Lebih daripada 70% perceraian yang berlaku di Indonesia dilakukan oleh wanita, bukan oleh lelaki. Dari trend yang dahulu, lelaki yang sebenarnya yang selalunya menceraikan isterinya, tetapi sekarang sebaliknya. Dan semua ini ialah kerana frustrasi yang berlaku di pelbagai peringkat,
baik di peringkat sosial, di peringkat kerja dan lebih-lebih lagi di dalam family. And if I can say it in English, maybe it's a bit more clearer in English. There is a declining respect of women in Southeast Asian societies, especially by men. Dan oleh kerana ini berlaku frustrasi dan sedemikian. Kedua, bukan saja kita lihat banyak frustrasi yang ada sekarang di kalangan wanita. Wanita pada zaman ini lebih globally connected. Mereka lebih akur tentang apa yang berlaku di seluruh dunia. Mereka tahu apa yang wanita-wanita di tempat-tempat lain lakukan, gerakan feminisme dan sebagainya. Dan oleh kerana ini, mereka lebih mempunyai banyak ilmu. So what we see today is basically a knowledge explosion. Wanita lebih mengetahui lebih daripada wanita-wanita dahulu, tetapi kita juga melihat a wisdom implosion. Berarti walaupun mereka lebih terpelajar, belajar tinggi-tinggi, tetapi hikmahnya makin berkurangan. Dan ini berbalik kepada apa yang saya katakan tadi. Walaupun mereka lebih terpelajar, rasa kurang senang dengan suami, tak apalah. If you don't like me, you can leave me, it's okay. You know, I have enough money in the bank to support myself. And of course, memang betul apa yang mereka katakan. Tetapi kita lihat di kalangan wanita dan juga di kalangan lelaki juga, kekurangan hikmah di dalam mengendalikan hidup mereka. Dan ini kita dapat lihat daripada statistik bukan saja perceraian, tetapi statistik suicide, membunuh diri. Jadi kadar membunuh diri di kalangan wanita semakin meningkat dan banyak kajian menunjukkan wanita yang berkahwin, ini agak mengejutkan, wanita yang berkahwin lebih tinggi, lebih likely atau mungkin lebih mempunyai motivasi untuk membunuh diri daripada wanita yang single. Dulu sebaliknya, ya, orang yang single tidak berkahwin kerana mungkin kemurungan, kerana dia rasa yang dia itu keseorangan, dia akan membunuh diri. Tetapi di kalangan, ni saya lihat di kalangan orang Islam juga, ya, kerana mereka berkahwin, mereka membunuh diri. So kita lihat satu parallel. It's almost like it is the same in Western societies, where if you get married, you're going to kill yourself. But if you remain single, you're going to live longer. Jadi kita lihat what I call here sebagai a wisdom implosion. Kita telah hilang hikmah kita. Ni saya kata kita, macam saya pun kaum wanita juga, tapi ini saya cakap tentang kaum wanita tetapi merangkumi juga kaum lelaki. Dan ketiga, kerana masalah-masalah yang telah saya katakan tadi, terlahirlah subculture yang baru. Budaya-budaya di pinggiran kita katakan, ya. Daripada cara-cara hijab yang agak-agak berlainan, kadang-kadang pelik-pelik juga, hijab-hijab yang ada, hijab sanggul dan sebagainya, kepada tattoo. Jadi sekarang banyak, kalau kita lihat di Singapura juga, dan saya yakin juga di Indonesia dan di Malaysia dan negeri-negeri serantau, Muslim tattoos. Wanita di Singapura, kita ada kes satu wanita ni, di hari perkahwinannya dia nak pakai baju yang agak rendah kerana dia nak tunjukkan kepada orang yang datang tattoo yang dia ada. Kerana pada dia ini menjadi satu orang kata macam a public display of a certain kind of beauty. Dan kenapa mereka melakukan sedemikian? Kerana mereka rasakan yang benda ini menunjukkan aku ni agak berlainan. Dan ini bersangkutan dengan globalisasi dan satu perkara yang buruk yang keluar daripada subculture ni yang seperti telah dikatakan tadi oleh pembentang yang lain ialah radicalization. Jadi ada yang buat beberapa lama dia dah melakukan perkara-perkara yang tidak baik, yang jelek, dan dia hendak berubah kepada cara yang baik. Daripada subculture yang satu dia pergi subculture yang lagi satu, iaitu dia cuba nak menjadi orang Islam yang sangat baik sehingga kan dia jadi seorang fundamentalist dan radikal dan sebagainya. Jadi 3 cabaran yang sebenarnya kita hadapi di kalangan wanita sekarang yang pada saya perlu diberikan lebih keperhatian. Dan subculture ini pada saya adalah paling penting di antara yang ketiga ini, kerana satu perkara tentang subculture ni seperti bid'ah di dalam
agama ialah ia membuat orang merasakan bahawa oh, perkara ni tak salah. Padahal dan juga perkara ni boleh kita sangkutkan juga dengan Islam dan sebagainya. So Muslim tattoos, kita adakan tattoos, lepas tu kita letak Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ini juga cara Islam yang baru. Jadi apakah yang harus kita lakukan di dalam menghadapi cabaran-cabaran ini? Sebenarnya saya tak mempunyai apa penyelesaian yang pada saya baik. Pernah saya katakan pada isteri yang antara buku yang patut saya tulis ialah buku mengenai perempuan. Tapi isteri saya cakap mungkin panjang tu buku yang awak akan tulis. Jadi mungkin saya tak akan tulislah buku tu. Tapi kita juga harus adakan beberapa penyelesaian kepada cabaran-cabaran yang saya katakan tadi. Pertama pada saya yang harus kita adakan ialah satu rangkaian hikmah. And this is very interesting because in the West, di negara-negara barat, mereka telah melihat berapa pentingnya hikmah di dalam kehidupan. Dan mereka sekarang telah adakan what they call as a wisdom network, di mana rangkaian-rangkaian telah ada. Kita gunakan rangkaian-rangkaian ini untuk mengajar kepada masyarakat, kepada wanita dan juga lelaki, ertinya hikmah di dalam hidup. Dan ini boleh dilakukan di dalam pelbagai-bagai cara, menggunakan mesej-mesej yang baik di dalam WhatsApp, di dalam Facebook, di dalam Instagram dan sebagainya, mengadakan focus group discussions dengan wanita-wanita yang memerlukan pertolongan, bukan untuk memberikan kepada mereka agama saja, tetapi memberikan mereka cara-cara hikmah untuk mengendalikan hidup mereka. Nah, sebenarnya rangkaian hikmah ini dulu ada di dunia Melayu ini, di mana bila kita mempunyai masalah, kita tanya kepada orang-orang tua kita bagaimana nak menyelesaikan masalah-masalah tersebut. Tapi sedihnya kerana dunia semakin moden dan manusia ni semakin sibuk dan sebagainya dan kurang memberi keperhatian terhadap bercakap dengan orang-orang tua, rangkaian hikmah ini telah menjadi berkurangan. Jadi kita nak kena hidupkan ini kembali, di mana orang yang lebih tua harus adakan outreach kepada yang lebih muda, make yourself more relevant. Dan ini mesej saya kepada wanita-wanita yang mendengar pada hari ini yang di dalam umur saya, bukanlah kita tua sangat, saya baru 44 tahun, walaupun semua dah putih tapi tak tua sangat, tapi orang yang lebih lanjut usianya, mereka harus menjadi pelopor pada saya rangkaian hikmah ini. Dan reach out to the young and tell them the meaning of wisdom, wisdoms in life dan sebagainya. Dan kita harus adakan buku-buku dan pelbagai-bagai forum mengenai hikmah di dalam hidup, bagaimana kita boleh menjalani hidup kita dengan cara yang hikmah, jangan terlalu gopoh-gapah, jangan senang membuat keputusan apabila dihadapi dengan krisis, jangan merasakan yang bersatu kita tegur, bercerai, kahwin lagi dan sebagainya. Mempunyai cara pemikiran yang lebih rasional. Kedua, pada saya dan seperti saya telah katakan tadi, the problem of women is actually men. And I'm going to make it very clear today because it involves my own kind. Yang kita harus membina lelaki yang berhemah di dalam masyarakat kita. Dan ini berbalik juga kepada wanita. Kerana masalah wanita yang sangat sibuk bekerja, mengejar karier dan sebagainya, kita mempunyai masalah di mana lelaki atau anak-anak lelaki tidak diberi pendidikan yang secukupnya bagaimana untuk mereka menghormati wanita. Bukan saja menghormati ibu, tetapi menghormati wanita yang mereka akan jumpa di masyarakat. If they are taught to respect women when they are young, they will respect their wives. And they will respect all women in society. So kita nak kena ada juga program-program where di mana anak-anak lelaki kita diajar, dididik, diberikan exposure mengenai bagaimana untuk menghormati wanita dan bagaimana untuk berinteraksi dengan wanita. Dan lebih-lebih lagi untuk lelaki di dalam masyarakat, bagaimana untuk menanangi krisis di dalam rumah tangga. Bagaimana untuk menanangi bila dah umur macam saya ni,
jumpa wanita-wanita yang lebih muda kerana ada trend-trend sekarang lebih-lebih di Singapura, Malaysia dan sebagainya, lelaki yang sudah berkahwin selama 20 tahun dan lebih, mereka nak kahwin lagi. Bukan salah nak kahwin lagi. Islam membenarkan perkara ini, tetapi mereka lakukan perkara-perkara ini bukan dengan cara yang betul, dan kadang-kadang ia mendatangkan, dan selalunya bukan kadang-kadang mendatangkan krisis. Dan kebanyakannya mereka lakukan perkara ini kerana dari kecil mereka diajarkan bahawa engkau orang lelaki, engkau boleh kahwin sebanyak mungkin dan tak perlulah kau hormat pada isteri engkau kerana dia sebenarnya harus orang kata setia kalau dia nak masuk syurga. Jadi cara kita mengajar agama juga mesti ada dimensi mengajar anak lelaki bagaimana untuk menjadi lelaki yang hikmah, yang baik dan yang boleh menjaga dan menghormati wanita. Jadi ini sangat sensitif, mungkin saya akan hilang kawan kerana poin ini. Dan yang ketiga, dan ini pada saya satu perkara yang sangat-sangat penting, kita harus membantu yang di pinggiran. Dan ini we must empower the women whom we think are at the margins of society. Jadi let us not preach to the converted. Jangan kita hanya bercakap dengan mereka yang sudah pun tahu tentang Islam. Sudah pun tahu tentang tugas wanita. Sudah pun tahu tentang cabaran wanita. Sudah pun tahu untuk menghormati wanita. Kita nak kena ada outreach yang pada saya that could penetrate into the depths of society. Di mana orang-orang aktivis dan sebagainya, aktivis wanita pergi ke tempat-tempat di mana wanita-wanita yang miskin menetap dan sebagainya, dan keluarkan mereka daripada keadaan itu dan memberikan mereka, memasukkan mereka ke dalam rangkaian-rangkaian hikmah. Take note kalau kita lihat, dan ini pernah saya katakan ketika saya memberi ceramah di UMY, Universiti Muhammadiyah Yogyakarta, saya katakan yang satu daripada krisis gerakan Islam sedunia, lebih-lebih lagi gerakan Islam di Nusantara ini, ialah orang-orang di dalam gerakan ini banyak makan. Ya, pasal kalau kita tengok orang-orang gerakan Islam ni, semuanya comel-comel belaka. Tak ada yang fit, boleh lari jauh. Tetapi masyarakat di luar sana miskin papa kedana, kurang makan, tidak ada tempat tinggal yang baik dan sebagainya. Jadi kita harus rubah image dan juga cara kita mengendali gerakan-gerakan yang ada sekarang. Kita harus keluar untuk mengambil orang yang ada di dalam pinggiran ini dan memberikan mereka empowerment. Bukan saja empowerment dari segi bercakap, tetapi material empowerment, spiritual empowerment dan sebagainya. Jadi itu saja yang saya nak kongsi pada hari ini. Yang saya nak ada, sebenarnya saya nak membawa kepada pendengar-pendengar yang ada pada hari ini ialah kepada a paradigm shift. Kita harus keluar daripada paradigm yang kita ada dulu kepada paradigm yang baru yang melihat isu wanita ini bukan saja sebagai isu yang orang kata terkeluar daripada isu-isu yang lain, tetapi bersangkutan dengan isu-isu yang ada kena-mena sebenarnya dengan orang lelaki dan sebagainya. Dan kita harus membawa kaum lelaki untuk bersama kaum wanita untuk meleraikan pelbagai cabaran-cabaran yang dihadapi oleh wanita pada zaman ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada Dr. Khairuddin Aljunied. Perkongsian yang mungkin kita biasa dengar, tapi betul lah kata doktor kan, bila kita dengar daripada lelaki ni mungkin bagi tamparan dan pandangan yang lain lah. Kita teruskan dengan sesi soal jawab. Kita pergi round yang pertama lah. Okey, round yang pertama kita mulakan dengan soalan untuk Dr. Siti Zalika. Pertanyaannya, peserta kita bertanya, apakah jabatan di Malaysia? Jadi penyelesaian yang kita banyak jadikan rujukan, adakah nilai-nilai budaya, syariah atau perundangan di Malaysia itu sendiri? Itu soalan untuk Ustazah Siti.
Kemudian untuk Prof. Asiah pula daripada Tidak. Puan Siti Zahara. Ya. Tadi Ulang Hello? tak? Oh, ulang soalan, sorry. Dia tanya, cases yang banyak berlaku di Malaysia, di perempuan-perempuan di Malaysia, adakah dalam mencari penyelesaian, yang dijadikan rujukan itu adalah nilai-nilai budaya, syariah atau perundangan Malaysia? Nak tanyalah kalau ada berlaku masalah dengan perempuan kat Malaysia, apa rujukan kita? Ustazah nak terus jawab ke nak saya baca soalan habis dulu baru? Boleh. Boleh jawab. Dalam masalah perempuan di Malaysia, pertama sekali kita akan tengoklah latar belakang dia tu. Kalau dia Islam maka syariah lah yang menjadi apa nama Rujukan. okay. Kemudian kedua budaya. Sebab itu di dalam membuat fatwa sekalipun, di dalam membuat fatwa, sebab Saza salah seorang daripada orang yang duduk di dalam jawatan yang pernah duduk di dalam, bukan duduk sekarang dah tak duduk lagi, yang pernah duduk di dalam jawatan kuasa fatwa. Maknanya sejak akhir ini wanita telah diambil duduk bersama dengan mufti-mufti lelaki itu untuk memberi pandangan. Oleh sebab itu di dalam membuat fatwa ataupun apa keputusan mengenai hukum yang kita buat, ini pertama sekali kita utamakan pandangan syariah. Kemudian kita mengambil pandangan budaya tempatan. Itu. Okey, terima kasih banyak Ustazah. Soalan seterusnya untuk Prof. Asiah daripada Siti Zahara. Saya kira sebenarnya konsisten daripada Ustazah sampailah ke Dr. K, kita tekankan tentang ilmu dan hikmah. Keempat ada menyentuhkan ilmu dan hikmah. Jadi soalan daripada Puan Siti Zahara, dia tanya, kalau kita bezakan zaman sekarang dengan wanita kini, walaupun ilmu ada di dada, penghayatan mereka kurang dari segi pengamalan ilmu dalam kehidupan seharian. Jadi macam mana cara kita nak membantu mereka? Mungkin Prof. Asiah boleh jawab. Baik. Tengok ya. Terima kasih Nur Rafika. Ada ilmu tidak amal. Ini macam hadis Nabi lah. Kalau ada ilmu tidak amal, apa tu? Kalau ada amal tak ada ilmu, buta kan? Begitulah sebaliknya. Saya rasa tingkat pendidikan wanita-wanita kita memang sudah boleh dibanggakan. Ya, namun dari segi aspek pengamalan itu macam jugalah baca Quran sekarang ini. Ya, kita belajar Quran, kita belajar membaca pada asalnya. Kemudian kita belajar sedikit terjemahan. Kita faham. Tapi yang akhir itu adalah penterjemahan dalam tindak tanduk kita, maknanya amalan itu. Dan itu sebenarnya menjadi satu cabaran yang amat besar dari dulu hingga kini. Ya, dari dulu hingga kini. So, kalau dulu-dulu saya rasakan memang agak signifikan, agak ketara kita tengok kan. Kalau dulu-dulu kita belajar tentang Islam, saya bercerita tentang tahun 60-an ya. Kita belajar Quran. Ya, kita sembahyang 5 waktu tapi aspek auratnya masih tidak ada. Ya, ustazah-ustazah pun dulu-dulu kan, Datin Siti Zalika, dulu ustazah-ustazah pun masih pakai tudung yang yang kita tahulah, yang kita tahu kan. Maknanya dari aspek penghayatan itu, pengamalan itu masih kurang dari zaman dulu hingga sekarang. Tapi kita nampaklah improvement, peningkatan dari dulu hingga sekarang. Jadi apa yang kita perlu lakukan adalah, saya setuju dengan Dr. Khairuddin tadi, kita pergi mendekati the marginalized ni, orang yang terpinggir. Maknanya aktiviti kita itu mesti bersasar. Kalau kita buat aktiviti untuk semua sekali, kita tidak tahu siapa sasaran kita sebenarnya. Kita sebenarnya membuang masa dan membuang segala sumber-sumber kita. So bersasar, kita pastikan bahawa aktiviti kita itu tepat sampai ke sasarannya supaya objektif tersebut dapat kita capailah. Kalau tidak, kita hanya membuang masa dan membuang sumber. Itu saja untuk respon kali ini. Terima kasih. Terima kasih Prof. Seterusnya untuk Dr. Misarti, soalannya, wanita pada hari ini ramai yang berkecimpung di bidang lapangan dan terpaksa meninggalkan tugas sebagai suri rumah. Apakah tips untuk menseimbangkan antara tugas di lapangan dengan rumah tangga selain daripada dukungan dari suami, keluarga atau ibu bapa?
Macam mana Dr. Nisarti mungkin boleh kongsikan? Okey. Baik, terima kasih atas tanggapan yang telah diberikan. Kalau terkait dengan macam mana cara kiprah kita, kita selain kita harus juga berada di rumah sebagai ibu tadi yang saya sampaikan, juga kita harus berada di publik. Bagaimana caranya, ya? Apa yang harus kita ambil langkahnya? Nah, yang pertama tentu tak jauh-jauh dari solusi yang di belakang yang saya kasih tahu tadi, bahwa kiatnya yang pertama memang kita harus meyakinkan kepada orang-orang yang di sekitar kita bahwa kita melaksanakan kegiatan publik itu membawa dampak positif. Tidak aja bagi diri kita sendiri maupun bagi lingkungan keluarga. Artinya keyakinan ini harus kita berikan kepada orang-orang terdekat kita. Bahwa kita juga harus memberikan kepercayaan bahwa kita tidak akan melakukan hal yang di luar apa yang diyakinkan itu. Nah, jangan sampai pula udah diizinkan keluar, tiba-tiba keluar terus, malam pun bilang rapat, pada tak rapat, bahaya tuh kan. Jangan sampai begitu ya. Jadi itu yang harus. Yang kedua, tentulah terkait dengan kita sebagai seorang perempuan, kita juga tadi sudah saya sampaikan, kita harus bisa memanage waktu kita. Kapan kita berada di rumah, kita sebagai ibu dari anak-anak. Kapan kita berada di rumah, kita sebagai istri dari suami. Dan kapan pula kita berada di luar, di mana kita dibutuhkan oleh masyarakat untuk sebagai pengambil keputusan. Jadi dalam tataran ini, saya pun betul-betul merasakan hal yang seperti disampaikan tadi. Memang banyak dilema bagi kaum perempuan, bagaimana dia bisa berkiprah di luar, tetapi tentu dua support, baik support dari orang-orang terdekat maupun support dari lingkungan luar itu sangat luar biasa untuk kita perempuan bisa maju. Saya pun sampai tataran ini menjadi anggota parlemen di senator di Jakarta, ini juga tak luput dari support dari orang-orang terdekat, support dari suami, support dari anak-anak, support dari lingkungan, dan memang kegiatan yang kita lakukan ini positif bagi diri kita dan juga positif bagi lingkungan. Insya Allah kalau dah berkeluarga, yakinkanlah bahwa sesungguhnya kejujuran dan saling percaya itu menjadi hal yang sangat utama ya dalam membentuk atau dalam menjalin sinergisitas ya. Jadi enggak hanya dengan organisasi kita yang harus bersinergi, tapi dengan seluruh pihak gitu. Jadi sinergisitasnya sangat perlu. Saya pikir itu. Terima kasih. Yang penting beri kepahaman kepada orang sekeliling ya. Yeah. Okey. Soalan untuk Dr. Khairuddin, ini statement doktor yang memang hangatlah yang mendapat banyak respon. Bila doktor sebut tentang if the problem of women is man, jadi bagaimana cara yang lebih berhikmah supaya isu-isu negara yang berkaitan dengan kebajikan dan martabat wanita didengari dan digalas oleh kaum lelaki juga. Doktor mungkin boleh bagi pandangan how to get men involved. Ya, saya nak ambil daripada apa yang dikatakan oleh Malcolm X. Dia kata, if you want something, you got to scream to get it. Right? Jadi kalau kita nak suara kita dengar, memang kita harus katakannya dengan hikmah. Tapi kadang-kala, saya rasa orang wanita ni, lebih-lebih lagi aktivis-aktivis Islam, kena lantang sikit suaranya. Dan beritahu kepada kaum lelaki bahawa masalah-masalah ini memerlukan pemahaman mereka dan juga involvement mereka. Nah, saya tak nak salahkan lelaki saja ya dalam isu ni. Saya melihat bahawa di dalam gerakan-gerakan wanita ini sekarang, lebih lagi di Nusantara, telah terlahir satu dikotomi di antara aktivis lelaki dan aktivis wanita. Di mana aktivis wanita melihat bahawa isu-isu mereka ini hanya wanita saja yang boleh faham isu-isu ini. Dan oleh kerana ini, lelaki merasakan banyak aktivis-aktivis lelaki merasakan, oh kalau begitu we'll just leave it to you to handle your affairs. Jadi kita nak kena
bridge this gap, kita nak kena ada satu inisiatif di mana jurang ini boleh kita rapatkan. Dan ini boleh dilakukan pada saya oleh aktivis-aktivis yang lebih matang. Saya tak nak gunakan perkataan tua, pada saya tak ada there's no such thing as old. Old is good, right? For me old is white. So kita nak kena ada di kalangan senior aktivis seperti Profesor Siti dan sebagainya untuk membawa penggerak-penggerak lelaki yang lain duduk di dalam satu forum atau closed door discussion and thrash it out with the men. Tell the men, you need to tell the younger men out there to make things happen for the woman. Satu isu, minta maaf saya berlarutan sikit tentang isu ni pasal it's close to my heart. Satu isu yang menjadi orang kata satu diskusi yang sangat kontroversial ialah the leadership of women in organizations. Can a woman become the president of ABIM? Sukan laut. Okay. Can a woman become the president of ABIM? It's a very sensitive question, correct? ABIM might not invite me if I say anything like this. Can a woman become the president of Muhammadiyah? Right? Indonesia, I'm saying, not Muhammadiyah Singapura. Muhammadiyah Singapura is small. If you ask Hamka this question, and if he's alive today, dan dia tuliskan ini di dalam bukunya, Kedudukan Wanita dalam Islam, he said yes. And there is no problem with this, provided that there is an agreement, a consensus pada dia, musyawarah di kalangan lelaki dan wanita bahawa perkara ini boleh dilakukan. So we need to have these serious discussions. The leadership of women. To what extent are women actually involved in the higher level activities of movements out there? Saya mengkritik gerakan Islam di Nusantara ini kerana walaupun macam Muhammadiyah ada Aisyah dan sebagainya, dan Nahdlatul Ulama pun ada gerakan wanitanya, dan ABIM pun ada Helwa, but I still feel that these movements are still secondary to whatever that is seen as the domain of men. Dan kita nak kena rubah ni. Kerana kalau kita tetap di dalam kancah sedemikian atau metodologi sedemikian, isu-isu wanita ni tidak akan dileraikan. So that's why saya katakan I need to write a whole book about this to convince the men. And this is something that I hope more women will also do. Kerana kalau orang wanita cakap dengan lelaki, kadang-kadang dia tak dengar sangat. Tapi kalau orang lelaki yang menjerit, mungkin mereka akan beri sedikit apa ni orang kata, memikirkan tentang isu ni. Ya. Macam bila dengan suara perempuan je dia terus block doktor. Dia block. So. Sama jugalah, saya juga gitu kadang-kadang. Kita teruskan Ustazah. Ustazah tadi ada nak tambah berkenaan dengan ilmu dan ramal, Ustazah. Ya, boleh Ustazah bercakap. Nak tambah apa yang diperkatakan oleh Dr. Khairuddin. Okey, silakan Ustazah. Sebenarnya di tanah Melayu, Singapura juga, ya, orang yang menyuarakan kebangkitan wanita, kesedaran wanita untuk mengejar kemajuan ini ialah Syed Syekh Al-Hadi. Dia membawa pemikiran Muhammad Abduh, Qasim Amin. Malah buku yang pertama mengenai pembebasan wanita itu yang ditulis oleh Qasim Amin yang bertajuk Tahrirul Mar'ah telah diterjemahkan oleh Syed Syekh Al-Hadi. Dan di dalam akhbar Ikhwan yang diterbitkan oleh Syekh Al-Hadi itu memaparkan kemajuan-kemajuan dicapai oleh wanita-wanita di luar negara seperti di Turki. Wanita sudah jadi peguam, doktor dan sebagainya. Untuk dibawa idea itu ditiupkan di dalam masyarakat
Islam di alam Melayu ketika itu. Ya. Syekh Al-Ahdi juga telah menghasilkan karya-karya yang luar biasa yang tak ada lagi, iaitu seperti apa nama ni, novel kisah asyik, kasih asyik pada maksudnya dan sebagainya. Jadi dimulakan oleh lelaki idea pembebasan ini. Kemudian barulah gerakan Wanita. menuntut hak-hak wanita itu diteruskan oleh generasi yang seterusnya. Bermula daripada pandangan daripada dia. Sama juga di Mesir. Di Mesir pun yang membawa gerakan kesedaran pembangunan wanita ini ialah Qasim Amin. Ya. Kemudian barulah diikuti oleh Huda Ashrawi dan seterusnya. Jadi saya rasa kalau nak pisahkan wanita daripada lelaki, sebagaimana yang Dr. Khairuddin nampak, organisasi Islam di Nusantara ni masih ada male wing and women wingsnya. Sayap kiri, sayap kanan. Itu dalam Islam pun dah dikatakan bahawa an-nisa'u shaqaiqur rijal. Wanita itu adalah saudara kandung. Ya, jadi tak boleh dipisahkan. Kalau dibiarkan wanita bergerak dengan sendiri, mungkin dia akan lebih lajak lagi. Saya takut. Lajak itu bagus. Kalau terlalu lajak sampai tak boleh break, susah. Ya. Jadi itulah pandangan saya yang saya nak tambah. Ya. Ustazah, kalau saya boleh tambah lebih sikit. Dan Hamka juga menjadi satu daripada pelopor kerana dia rasakan yang kalau wanita yang menengahkan isu-isu mereka, mereka tidak akan didengar oleh masyarakat masa pada waktu itu. Jadi pada saya memanglah kalau boleh kita tak adakan women's wing ni semua. Kita satukan di dalam gerakan kita to become a big organisation as a whole dan lantik lebih wanita di dalam kepimpinan setiap organisasi. Ya. Dan lagi satu perkara yang saya nak katakan lagi sekarang ialah mengisu perceraian yang sangat tinggi. Memang ini adalah budaya Melayu sejak lebih daripada 1000 tahun yang lalu. Orang Melayu ni kalau kita lihat daripada statistik yang diberikan sejak zaman 16 kurun ke-16, memang orang Melayu ni suka bercerai. Dan kita tidak boleh melihatkan perkara ini sebagai perkara yang buruk. Di Aceh contohnya atau di Minangkabau, memang biasa wanita ni kahwin 2 suami, 3 suami dan sebagainya. Menjadi budaya. Tetapi perceraian yang berlaku pada waktu itu agak berbeza daripada perceraian yang berlaku pada zaman kita. Di mana wanita yang bercerai, mereka tidak mempunyai, kita panggil sebagai social safety net. Ya, orang-orang yang akan menolong mereka post perceraian. Dan ini saya rasa, saya inginkan AB, Muhammadiyah dan sebagainya, gerakan-gerakan Islam untuk menjadikan ini sebagai satu agenda. Bagaimana kita boleh menurunkan kadar perceraian di kalangan orang Melayu dan ubah budaya bercerai. Kerana ini yang menjadi satu budaya. Ya, itu saja. Boleh saya tambah lagi? Okey, Ustazah tambah, lepas tu terus wrap up Ustazah. Pasal bila Dr. Khairuddin bangkitkan soal perceraian ni, jadi saya menjadi bertambah serius. Kerana itu bidang saya, bidang undang-undang keluarga. Sebenarnya tingginya kadar perceraian bukan di kalangan orang Islam saja. Kalau di Malaysia, saya tak tahu di Indonesia, saya tak tahu di Singapura. Di Malaysia ni perceraian di kalangan orang bukan Islam juga tinggi menurut kajian. Itu tak tahu kenapa. Ini soal kadar perceraian yang tinggi ini, yang kita lihat ialah unsur-unsurnya setelah adanya teknologi ini bertambah lagi. Sebab si isteri bebas mempunyai hubungan reunion dengan kawan-kawan lama, berbunga balik cinta lama, ataupun ada orang lain boleh menceroboh isteri orang, boleh menceroboh suami orang. Jadi faktor-faktor perceraian ini kita kena kaji juga. Bila bertambah
majunya kehidupan, bertambah lagi pencurobaan yang berlaku kepada keluarga. Sehingga hal-hal yang sulit dalam rumah tangga orang pun orang lain boleh tahu. Jadi ini yang masalah. Jadi sebagai orang yang terlibat dengan perundangan Islam di Malaysia ini, dan juga saya terkait juga dengan kehakiman sebab saya pernah menjadi peguam di Mahkamah Syariah. Jadi kita telah berusaha sedaya upaya selain daripada terus meminda dan memperbaiki undang-undang yang ada ini. Sehingga kan sampai kepada satu peringkat kita tidak lagi berpegang kepada satu pandangan mazhab di dalam merangka undang-undang keluarga Islam. Jadi kita kalau suami mudah sangat menceraikan isteri apabila isteri itu menderita, mengalami siksaan di dalam keluarga, di dalam perkahwinan itu, isteri juga boleh melepaskan diri daripada keluarga itu. So maka kita dalam soal fasakh, kita lah mengambil pandangan mazhab Maliki. Jadi itu saya nak beritahu kepada Dr. Heri. Memang ini tak tahulah fenomena yang datang dari mana, orang sekarang suka kahwin bercerai. Jadi itu satu masalah yang memang kita memerlukan satu kajian yang panjang sebab salah satu daripada kajian saya buat kita membuat undang-undang keluarga Islam yang baru di Malaysia, kita boleh kita boleh membendung perceraian. Rupa-rupanya selepas 10 tahun kita mengamalkan undang-undang keluarga itu, perceraian masih seperti dulu juga. Cuma sekarang ini perceraian itu dikawal oleh mahkamah. Disahkan oleh mahkamah. Jadi agak apa saya nak kata ya? Agak berekod lah. Perceraian itu berlaku dah direkodkan. Tetapi kalau dulu tidak direkodkan. Okey, terima kasih. Kita kena tengok kursus kahwin kita kot Ustazah. Kursus kahwin kita. Kan. Mungkin kan? Kita wajib berkahwin. Setiap pasangan yang nak berkahwin ataupun nak berpoligami kena menjalani kursus itu. Tetapi oleh kursus-kursus ini dijalankan oleh badan-badan tertentu, kadang-kadang penceramah dia itu. Dia betul. Doa pula. Hafal doa. Macam-macam pula Okey, terima kasih Ustazah. Ustazah mungkin nak wrap up sesi hari ni, ada apa-apa kata-kata akhir daripada Ustazah sebelum kita habiskan sesi kita? Sebagai akhir kalam dari saya mohonlah kepada para wanita ini meningkatkan ilmu, baik dari segi ilmu agama, ilmu fardu ain, dan juga maklumat-maklumat yang terkini. Ini dapat membantu kita berdiri dan duduk setara dengan kaum lelaki. Ya. Kalau kita tak cukup ilmu, saya ingat tu, waktu tahun 70-an apabila wanita-wanita yang berlatar belakangkan pendidikan sekular memberi pandangan tentang penggubalan undang-undang keluarga Islam ni, dicemooh saja oleh golongan tertentu. Sebab ilmu tak cukup nak pergi attend satu discussion yang cukup hebat macam tu. Jadi dia orang tak dengar saja. Ya? Tapi kalau dalam keadaan sekarang ni, setelah saya sudah tua, saya masa membincang perbincangan nak buat undang-undang keluarga Islam tu saya masih muda. Tapi saya sudah tua, saya boleh duduk setara dengan mufti-mufti untuk membincangkan hal-hal yang berkaitan dengan perundangan Islam. Mereka menerima saya sebagai rakan yang boleh dibawa berbincang. Okey, terima kasih Ustazah, bawa diri kita dengan ilmu. Seterusnya Prof Asiah, mungkin Prof Asiah nak buat sedikit kata-kata untuk sebagai kata akhir sebelum kita tutup sesi pada hari ini. Ya, terima kasih. Saya ada beberapa take home yang saya notakan di sini. Ya, yang pertama lelaki mendidik lelaki. Saya setuju tu Dr. Khairuddin. Ya, lelaki mendidik lelaki. Kalau perempuan yang bebel di rumah tu, memang suami tak mau dengar. Dia kata, alah kau pergi cuci periuk sajalah. Kan? Dan saya setuju juga lelaki menjadi champion kepada isu-isu wanita.
menjadi champion, maknanya menjadi advocator, menjadi penyokong kepada isu-isu wanita. Dan cabaran yang saya rasa agak susah sedikit untuk menghapuskan dikotomi lelaki perempuan yang kata no women's wing. Itu mungkin boleh dibawa bincang lagi lah kan untuk kita perhalusi. Dan saya sangat setuju dengan peranan ilmu dalam memastikan bahawa wanita itu dapat berperanan dengan berkesan dalam masyarakat. Terima kasih pengajar, terima kasih pada semua ahli panel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Prof. Asia. Seterusnya Dr. Misarti, sedikit kata-kata penutup. Baik, alhamdulillah tadi sudah banyak ya, ada diskusi yang sangat hangat, baik meningkatnya tingkat perceraian ya. Sesungguhnya tidak begitu sangat juga lah Pak Khairuddin. Di Indonesia juga bukanlah perempuan juga itu jadi budaya, bukan perempuan yang bersuamikan banyak juga gitu ya. Tetapi memang inilah bagian daripada perubahan yang harus kita sikapi bersama-sama dengan bijak saya pikir. Dan ini perlu memang pembicaraan dan kajian yang panjang ya terkait dengan akibat dari perceraian yang lagi marak saat ini. Mungkin betul yang Ustazah sampaikan tadi, mungkin dengan akibat dari ilmu pengetahuan dan teknologi, tidak adanya sekat ruang dan waktu lagi di mana orang-orang bisa mengetahui profesi orang lain. Nah, tadi termasuklah ada reuni apa semua ya, CLBK lah namanya itu kalau di Indonesia, cinta lama belum kelar. Nah, jadi untuk bagian dari bahasan yang terakhir, tentu ini harus menjadi tanggung jawab kita semua, baik laki-laki maupun perempuan. Dan saya pikir terkait dengan kaum saya, kaum perempuan, tentu kita harus meningkatkan kapasiti diri kita masing-masing, supaya kita juga bisa berperan banyak di dalam masyarakat, sehingga baik laki-laki juga yang ada di sekitaran kita juga bisa menganggap kita itu ada. Jadi jangan sampai kita ada dianggap tidak ada. Nah, ini yang bahaya. Jadi kita harus meningkatkan kapasiti diri kita masing-masing dengan ilmu, dengan pengalaman, sehingga kita bisa memberikan kontribusi yang luar biasa untuk masyarakat, untuk pemerintahan, dan untuk seluruh yang kita harapkan bisa maju ke depan. Mungkin itu saja. Bangkit kaum perempuan. Terima kasih Pak Khairuddin. Mudah-mudahan Pak Khairuddin bisa menjadi motor penggerak untuk laki-laki ya, lebih berpihak kepada perempuan. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Dr. Misarti. Bukan hanya Dr. Khairuddin, dalam Zumina kita ni ada juga wakil-wakil dari lelaki yang insyaAllah sama-sama menjadi motor penggerak. Yang terakhir saya jemput Dr. Khairuddin Azuni untuk memberikan kata-kata perumusan untuk forum kita pada hari ini. Okey, alhamdulillah saya tak ada cinta lama yang membakar kembali. Saya punya first love tetap ABIM kerana ketika itu saya hanya student dan mereka yang memberi banyak motivasi untuk saya jadi apa yang saya sekarang. Cuma saya nak usulkan kepada ABIM Helwa dan organisasi-organisasi yang lain yang mendengar pada hari ini, kita adakan lagi sesi seperti ini, tetapi kali ini kita adakan ketua-ketua bagi gerakan-gerakan di Nusantara ini untuk bercakap, dan di kalangan pembentang-pembentang juga kita adakan ketua-ketua yang lelaki untuk mereka memberi pendapat mereka bagaimana kita boleh membuat isu wanita ini isu yang lebih diberikan penekanan. So my suggestion is that we need to have more of these discussions, but we need to have the discussions with the leaders. Kerana kalau kita adakan penggerak-penggerak ini, perkara ini lebih mudah untuk kita tantangi lagi. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Dr. Khairuddin untuk pengetahuan Dr. Khairuddin dan semua. Seperti yang kita beritahu, ini adalah siri kedua. Siri pertama kita buat bersempena dengan Hari Kartini. Adinda Nur Atika, boleh minta waktu sebentar? Siapa tu? Dr. Marfu'ah ke? Iya, Dr. Marfu'ah sepertinya. Ya, Dr. Marfu'ah, silakan. Nur Atika, boleh minta waktu sebentar? Ya, bisa Bu, tapi 3 minit saja Dokter. Iya, Marfu'ah. Ya, silakan Dokter. 3 minit. Ya, terima kasih, ini luar biasa hari ini ya. Memang ya nggak sampai 3 menit, 1 menit saja. Ya. Terima kasih, ini luar biasa ada cover boy kita Adinda Khairuddin, luar biasa. Memang selama ini seolah-olah perempuan ini berkata-kata dalam sunyi gitu, tidak ada yang mendengar gitu bagaimana keluhan kita, sehingga
Kenapa maraknya perceraian? Itu juga karena suami tidak mendengar istri. Gitu. Suami tidak mau mendengar keluh kesah istri. Itu mungkin salah satu sebab juga. Kurangnya komunikasi dalam rumah tangga. Salah suami. Karena semua hanya pengen dimengerti. Tapi tidak ada timbal balik komunikasi yang efektif dalam rumah tangga. Kemudian kesibukan istri, kesibukan suami. Seolah-olah rumah ini hanya terminal, ya, hanya tempat transit. Tidak ada komunikasi, tidak ada kasih sayang di sana. Nah ini mungkin yang harus kita cari solusi. Saya sepakat tadi ya, Prof. Herudin menyarankan kita memang harus bersama-sama, jadi mengagendakan ini untuk berkomunikasi bersama, dan ini menjadi problem kita bersama. Apa yang salah dalam pendidikan kita selama ini? Pendidikan rumah tangga kita, pendidikan agama kita. Apakah sekarang agama sudah tidak menjadi bagian dari yang penting dalam kehidupan kita? Karena anak-anak hanya dipacu intelektualnya saja, tetapi adabnya tidak. Nah ini generasi kita yang akan datang, jika ini berlangsung lama, maka kita akan lost generation. Nah ini yang kita khawatirkan. Semoga dengan kebersamaan kita ini menjadi awal untuk sama-sama menyadari bahwa ke depan itu sangat penting peran kita. Keluarga adalah fundamental yang terpenting dalam peradaban bangsa. Mungkin itu, jadi kita tunggu nanti Prof. Herudin untuk bersama-sama mengajak para pimpinan-pimpinan ormas pria atau bapak-bapak tokoh-tokoh kita untuk bersama-sama mengagendakan kegiatan ini. Kita mungkin nanti ada sesi khusus untuk diskusi ini. Jadi ada task force mungkin nanti ya. Terima kasih waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Dr. Marfuah. Seperti yang kita kata tadi, selepas ini pada seterusnya bersama-sama dengan wanita Islam, RISEP, dan mungkin kita akan bersama dengan NGO-NGO wanita yang lain lah. Dan ini siri wanita serumpun ini adalah satu permulaan. Langkah pertama yang insyaAllah akan disambung. Sebelum saya menyerahkan majlis kepada pengerusi majlis, saya ingin kongsikanlah satu kata-kata yang menjadi inspirasi kepada saya waktu mula-mula kenal Abim dan Pepias. Kata-katanya ialah jika kita didik seorang lelaki, maka seorang lelaki akan terdidik. Tapi kalau kita didik seorang wanita, maka satu generasi akan terdidik. Jadi persiapkanlah diri kita dengan ilmu, amal, dan janganlah kita menjadi seorang yang miskin ilmu, amal dan cita-cita. Dengan itu saya serahkan majlis kepada Adinda pengerusi majlis, Faizah. Silakan Faizah. Terima kasih.